ada maki. Ada koyok aku. Tadi dia pernah strip over aku masuk. Dan bodoh-bodoh. Tapi koyok. Fire in the hole! Bodi aku kelas. Kelas bodi aku, kelas bodi aku. Dia datang naik atas ni. Kini kau, kini kau. Atu tunggu kini kau, kini kau. Berat. Depan kau, depan kau. Dekat metal, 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 metal. Depan kau. Fit. Mission accomplished. Mission accomplished. Buat tanah, buat tanah. Taklah, dekat A, window, window. Lagi ni, lagi ni. Lagi ni, lagi ni. Fik, ada orang Fik, ada ada orang Fik. One more Fik. Buat tanah Fik. Dekat api, dekat api. Ah, ada tu. Belakang, belakang, Rik, belakang. Mission accomplished. 15-1 main apa? Isagam saya aku. Gua kau pun hang. Aku pun berat berat. Aku pun kau. Gua je gua je berat. Don't push eh, don't push eh. Fik jangan buat tanah Fik. Ada lagi tu, ada lagi. Tenang, tenang, tenang. Tenang ada. Tenang ada lagi. Tau, tau, tau. Oh.
Ada kaku, ada kaku. Jadi lu. Macam wala je lah. Gentle macam wala. Ketingin sangat ni. Ada tak tidur kau mana lah. Ah, malu lah. Alah, dah lepas dah. Kat ZZ2 kat B ada satu ni sniper. Di kanan ZZ2. Oh, ada kat kanan tu. Eh, belah kiri, belah kiri. Aku cakap dah belah kiri. Kiri kanan tu ada. Ya, tak. Yang kanan tu dah belah. Yang kanan dah belah. Awak. Si. Aku cakap dah awal-awal. Masuk botan lah, mamam. Eh, jauh, jauh, jauh. Atas tu ada orang. Ibarat, ibarat. Atas ada orang. Go, go, go je, go je. Mida, mida. Eh, kamu. Buat tanah. Buat tanah, buat tanah, buat tanah. A bomb has been planted. Mission accomplished. Ah, down lah. Nangis lah, weh. Ah.